Anda atau keluarga anda perlukan rawatan warfarin? Jom dengar dengan lebih lanjut. Apa itu warfarin? Warfarin ialah ubat cair darah untuk menghalang pembekuan darah yang tidak normal. Terdapat 4 dos bagi ubat warfarin, iaitu 1 mg, 2 mg, 3 mg dan 5 mg. Setiap dos mempunyai warna yang berlainan. Mengapa saya memerlukan warfarin? Anda mungkin mempunyai masalah pembekuan darah tidak normal ataupun pernah mengalami penyakit darah beku seperti degupan jantung tidak teratur, gantian injap jantung ataupun penyakit pembekuan darah. Bagaimana warfarin bertindak di dalam badan? Warfarin menghalang aktiviti vitamin K untuk pembekuan darah. Bagaimana untuk saya tahu dos tersebut sesuai untuk saya? Dos anda ditentukan oleh bacaan INR. Target INR bergantung kepada indikasi ubat. Apa patut saya buat jika saya terlupa dos? Ambil warfarin pada waktu yang sama setiap hari dan jika lupa, ambil dalam masa 8 jam. Apakah yang akan mempengaruhi keputusan INR saya? Maklumkan kepada doktor jika mengalami sebarang penyakit. Ubat dan makanan tambahan seperti vitamin, pengambilan alkohol dan rokok, aktiviti fizikal yang tidak konsisten, daripada pemakanan yang tinggi vitamin K seperti sayuran hijau, soya dan juga hati lembu. Makanan yang rendah vitamin K boleh diambil. Bilakah saya perlu mendapatkan rawatan segera? Apabila terdapat simptom-simptom perdarahan, perlu pergi ke hospital yang berdekatan.